Apa ni material, apa ni warna, nak warna apa? Warna kita boleh buat warna apa? Putih. Putih. Why don't you buat semua? Thank you.
dah siap. I dah pakai baju princess. I dah pakai crown necklace. Some earring. It's Elsa. It's blue. This one for Nina. This is for Morin. And this one for Maya. I get for anybody. Mengapa? Ha, kata nak diet. Saya tak, you dah gemuk nak kahwin, dah bercin, dah keluar semua. Yang ni layan ni. Kau tak baju kahwin tak muat nanti. Give it to me. Ya Allah. Give it to me. Oh my god, dia support. Oh my god. Apa bercerita ni? Tak tahu lah. Problem kita sekarang ni, dia makin gemuk. So, bila dia makin gemuk, baju dah tak muat. So sekarang kita dah ukur baju. Design ni siap cakap, you kena kurus. Emma maintain means I dah kurus. Dia boleh pedal NTN, saya ni support. Oh, no. Bau, siap bagi tisu, siap bagi tisu, siap call team. Oh, siap, oh, operut. Ya Allah. Saya tak tahu nak cakap apa dengan dia. Ya, jadi dia bahagia. So, sekarang hari nikah kita orang, memang perut dia akan berlipat-lipat. Perut dia akan berlipat dan dia akan badan besar. So, hari ni lepas habis shoot, kita terus lari pergi beli barang-barang hantaran. Nak beli Al-Quran, beli sejadah, beli baju Melayu. Confirm. Confirm. Pilih hantaran juga ke ni? Ya, pilih. Pilih untuk hantaran. Oh, belum. Member belum. Dan ini tengah pilih yang mana cantik untuk buat hantaran kita. Cantiknya. Cantik.